Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah dapat kita meneruskan pengajian kita. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati pengajian ini dan Allah menjadikan sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hamba-Nya yang bertakwa, hamba-hamba-Nya yang sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala pada tiap-tiap masa dan keadaan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita daripada segala bala, daripada segala bencana di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Maka insya-Allah sebelum kita masuk pada kitab ini Fathul Mu'in ini pada hari ini, kita melihat ini kepada kitab Da'watut Tammah, dan kita telah sampai pada muka surat 144. Maka Imam Al-Haddad sedang membicarakan berkenaan dengan kelebihan pekerjaan dan kepentingan niat dalam melaksanakan satu pekerjaan dan ataupun perniagaan, dan nasihat-nasihat ini di dalamnya. Dan pada hakikatnya bab ini banyak yang kena mengena dengan keadaan kita ini secara khusus ini pada hari ini, yang mana kita keluar ini bekerja. Ada sebahagian daripada kita berniaga, ada sebahagian daripada kita bekerja di kilang, ada sebahagian daripada kita yakni melakukan penjualan makanan dan sebagainya. Maka ada perkara ini yang penting yang perlu kita memahami. Daripada perkara tersebut adalah niat. Maka di sini Imam Al-Haddad beliau membicarakan tentang kepentingan niat itu sendiri. Yakni apabila seseorang itu dia melaksanakan pekerjaan ataupun dia melaksanakan perniagaan, apakah yang niat ini yang betul yang perlu ada pada dirinya. Yang pertama sekali, kita harus meniatkan bahawasanya pekerjaan yang kita melakukan adalah satu pekerjaan yang mana dengannya kita melaksanakan tanggungjawab kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Yang ini mencari nafkah. Nafkah itu adalah wajib. Maka cara yang mana kita mencari nafkah yang wajib tersebut juga termasuk di dalam ibadah, di dalam kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka barang siapa yang keluar daripada rumahnya untuk bekerja ataupun berniaga dengan niat untuk melaksanakan tanggungjawabnya yang telah diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka keluarnya daripada rumahnya adalah fi sabilillah. Ini yang kita membicarakan sebelum ini. Jadi kalau sekiranya dia adalah fi sabilillah, maksudnya pada tiap-tiap masa dan keadaan kita keluar daripada rumah, kita mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan begitu juga kepentingan ini untuk kita melaksanakan perintah Allah dalam pekerjaan, dalam perniagaan, tidak menipu ataupun yang ini tidak melakukan perkara-perkara yang memudaratkan orang lain ataupun tidak melaksanakan tanggungjawab kita sebagai pekerja ataupun peniaga. Maka ini semalah perkara yang diharamkan dalam Islam. Kalau kita menjaga adab-adabnya di dalam pekerjaan, dalam perniagaan, yang mana kita melaksanakan perniagaan dengan jujur, kita tidak menipu dan kita niat untuk membantu orang sebagainya. Ini yang seperti mana Imam Al-Haddad membicarakan. Maka kita mendapatkan pahala yang lebih daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hari ini insya-Allah ini kita akan masuk ini pada muka surat ini. Walaupun tertutup sedikitnya. Penulis ini mengatakan kemudian hendaklah dia meniatkan kerjanya itu juga untuk memperhubung tali kerabat serta bersedekah kepada kaum fakir miskin. Jadi satu orang ini keluar bekerja dan berniaga, maka dia niatkan pekerjaannya ataupun perniagaannya, hasil daripada pekerjaan dan hasil daripada perniagaan, dia niatkan untuk membantu orang lain. Dia niatkan ini untuk membantu orang lain, untuk mengeluarkan zakat, untuk memberikan sedekah, untuk membantu orang-orang ini yang memerlukan, lebih-lebih lagi daripada ahli keluarganya, untuk membantu ahli keluarganya, adik-beradiknya ataupun anak-anaknya ataupun isterinya ataupun ibu bapanya yang sedang sakit, misalan ibu bapanya yang dalam keadaan tidak boleh bekerja dan dia menanggungnya dan sebagainya. Maka ini pahala yang besar ini, subhanallah. Dan begitu juga dengan fakir miskin, ini orang lain yang memerlukan kepada bantuan. Itu sebab dalam Islam,
kalau seorang itu diberikan pilihan ini, misalnya dia melakukan perniagaan dan dia boleh mengembangkan perniagaan ni, mana lebih afdal, dia mengembangkan perniagaannya ataupun dia mengatakan saya nak apa yang cukup saja bagi diri saya? Maka jawapannya adalah yang lebih afdal adalah dia mengembangkan perniagaannya tetapi dengan niat untuk membantu orang lain apabila dia mendapatkan hasil daripada perniagaannya. Jadi apabila yang ini dia usahakan dan dia mengembangkan yang ini perniagaannya, dan walaupun ini dia menjadi ini orang yang ini kaya, maka ini digalakkan baginya sebab atas ini niat untuk dia membantu yang ini golongan miskin, untuk dia membantu yang ini orang Islam, untuk dia membantu membina masjid misalnya, untuk dia membantu untuk memberikan infak ini kepada pelajar-pelajar ilmu agama dan sebagainya, maka dia akan mendapatkan ini pahala yang besar. Kita lihat apa yang berlaku di Singapura misalnya pada 100-200 tahun yang lalu. Banyak ini orang Islam, peniaga-peniaga Islam datang daripada luar, daripada tanah Arab, daripada tanah Jawa dan sebagainya, daripada negeri India juga. Mereka datang ini ke sini, mereka melakukan perniagaan dan Allah Subhanahu Wa Taala memberkati perniagaan mereka. Mereka menjadi peniaga-peniaga yang besar. Dan selepas itu hasil daripada perniagaan mereka, sebahagian daripadanya mereka membina madrasah-madrasah, mereka membina masjid-masjid. Misalnya kita di Singapura, kita ada yang terkenal Madrasah Al-Junaid, Madrasah Al-Sagaf. Begitu juga dengan Masjid Abdul Razak, salah satu daripadanya. Waqaf ini daripada keluarga Abdul Razak. Begitu juga dengan Masjid Khalid. Waqaf ini daripada Haji Muhammad Khalid, orang ini yang mewakafkan tanahnya pada dulu ini rumahnya, maka dia mewakafkan ini untuk menjadi masjid sekarang sudah 100 tahun dan Masjid Khalid. Begitu juga dengan masjid-masjid ini dibina oleh orang India, misalnya Masjid Anggolia, Masjid banyak ini, Masjid Abdul Ghafur ini dan sebagainya. Kita lihat ini semua dibina oleh siapa? yakni oleh manusia-manusia yang mana Allah memberikan barakah kepada harta benda mereka. Mereka berjaya di dunia dan berjaya di akhirat. Yakni mereka menggunakan sebahagian daripada perniagaan mereka dan mereka mengembangkan. Mereka adalah peniaga-peniaga yang besar yang mendapatkan keuntungan yang besar. Maka mereka ada kemampuan ini untuk membantu, untuk membina, yang mana kita sampai hari ini kita mendapatkan manfaat daripada apa yang mereka usahakan. Maka pahala yang ini tetap diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala walaupun mereka sudah meninggal dunia. Maka niat ini adalah penting, seperti mana Imam Al-Haddad ini mengatakan, kita niat ini untuk menjalankan sedekah, untuk menjalankan bantuan ini kepada orang lain. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Tetapi masalahnya kalau sekiranya seorang Muslim tidak ada niat ini seperti ini, dia nak menjadi kaya, maka tidak ada masalah. Akan tetapi niatnya bukan untuk membantu orang, niatnya bukan untuk berkhidmat kepada agama Allah Subhanahu Wa Taala dan sebagainya. Niatnya hanya ini untuk hawa nafsunya dan keduniaannya. Maka ini adalah bahaya kalau sekiranya ia menjadi sebab ini dia meninggalkan kewajipannya kepada Allah, meninggalkan salat, dan dia terberdaya dengan kekayaannya, terberdaya dengan keduniaannya. Ini yang membawa kepada kebinasaan. Tetapi seorang mukmin yang memahami akan kepentingan berkhidmat kepada masyarakat, berkhidmat kepada agama Allah Subhanahu Wa Taala, niat yang baik untuk menolong dan sebagainya, maka segala ini usahanya akan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Islam ini tidak mengharamkan ini kekayaan, Islam tidak mengharamkan keduniaan. Ini perkara yang sangat penting sekali kita kena faham, sebab ada sebagian orang yang menyangkakan Islam ini mengharamkan keduniaan ataupun mengharamkan kekayaan, maka ia tidak ini sama sekali. Tetapi apa yang penting adalah niat kita. Apa yang penting adalah usaha kita. Bagaimana ini kita meniatkan atas apa yang Allah memberikan kepada kita. Bagaimana kita dapat melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, bagaimana kita dapat membantu orang dan sebagainya. Maka beliau mengatakan membantu orang yang perlu dan yang lemah, yang ditanggungnya. Niat seorang mukmin itulah lebih utama daripada amalannya. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengatakan niyatul mukmin khairun min amalih. Yani niat seorang mukmin lebih baik daripada amalannya. Kadang-kadang kita niat tapi kita tak buat. Satu orang mengatakan misalnya dia betul-betul niat misalnya nak membina masjid, dia niat nak membina madrasah misalnya, tetapi dia tidak ada kemampuan untuk melakukan sedemikian. Allah tetap akan memberikan pahala atas niatnya. Maka dia niatnya ini lebih baik kadang-kala daripada dia membina masjid ataupun madrasah selepas itu tetapi dengan niat riak misalnya. Dia niat supaya orang nak tahu, supaya masjid ni mesti nama dia dan sebagainya. Maka dia ada sifat riak dan sebagainya, menyebabkannya pahalanya luput. Tetapi orang yang melakukan niat yang ikhlas, walaupun dia tidak mampu membina, Allah akan memberikan pahala setimpalnya, sebab dia berdasarkan dengan niat yang ikhlas. Allah Subhanahu Wa Taala menerima amalan-amalan yang ikhlas, dan keikhlasan itu datang balik kepada niat dan niat balik kepada hati. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan niyatul mu'min khairun min amalih. Niat seorang mukmin itu lebih baik
lebih baik daripada amalannya. Kerana ada kalanya seorang itu akan mencapai dengan niatnya apa yang tiada dicapai dengan amalannya. Seperti mana kita mengatakan tadi, satu orang itu beramal tapi ada riak, maka dia tidak mendapatkan pahala atas amalannya. Tetapi satu orang niat tapi tak buat sebab tidak ada kemampuan, tetapi dia ikhlas, maka dia akan mendapatkan pahala atas niatnya. Maka mana lebih baik? Yang niat ini lebih baik daripada amalan tadi. Tetapi kalau satu orang itu niat ikhlas, amalan pun ikhlas, Masya Allah, ini adalah baik, ini segala ini kebaikan. Mudah-mudahan Allah menghidupkan hati-hati kita dengan iman, menghidupkan hati-hati kita dengan ikhlas ini, insyaAllah. Kerana ada kalanya seseorang itu akan mencapai dengan niatnya apa yang tiada dapat dicapai dengan amalannya. Niat itu akan dapat dibuat oleh semua orang dengan mudah sahaja. Yang semua yang ini daripada kita boleh memasangkan niat ini, tidak ada masalah. Hari ini penting ini untuk kita memasangkan niat. Satu orang nak berkahwin, penting untuk dia memasangkan niat. Satu orang ini apabila dapat anak, pasangkan niat. Satu orang ini mendapatkan kekayaan, pasangkan niat. Satu orang ini berjaya dalam perniagaan, pasangkan niat. Satu orang ini bekerja, pasangkan niat. Ini apa sahaja perkara yang kita melakukan, bagaimana kita nak membina jembatan yang ini kepada agama Allah SWT. Maksudnya ada connection, ada silah. Ada apa kita mengatakan? Ada kait mengait dengan agama Allah SWT. Baru yang ini kita akan mendapatkan barakah, kita akan mendapatkan pahala atas apa yang kita usahakan. Sebab kita melakukan segala-galanya lillah, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Niat itu akan dibuat oleh semua orang dengan mudah sahaja tanpa perlu kepada kerja yang berat dan bantuan orang lain. Tidak seperti amalan yang biasanya berat dikerjakan oleh seseorang pada setengah-setengah keadaan. Maka niat ini adalah perkara yang mudah, maka janganlah ini kita melepaskan. Selepas itu beliau mengatakan, maka jika si peniaga ataupun si pekerja itu telah niat untuk perniagaannya atau pekerjaannya untuk membantu kaum muslimin. Nampak tak? Pertama sekali, niat ini untuk bantu kaum muslimin dan mempermudahkan sampai ini kepada perkara-perkara yang sedang dihadapinya dan yang sedang ini diusahakannya. Tentulah semua itu tidak akan kosong daripada akhir sekali kita sedang membicarakan ini berkenaan dengan sutra, ya, berkenaan dengan kesunahan kita meletakkan sutra. Jadi mungkin saya rumuskan dahulu apa yang kita membicarakan pada kali yang lepas. Penulis ini mengatakan disunatkan apabila kita melakukan salat untuk kita meletakkan sutra. Dan sutra ini ada beberapa tertib. Yang dia punya degrees, dia punya cara dia. Yang paling afdal ini dia mengatakan pertama sekali adalah menjadikan tembok itu sebagai sutra. Menjadikan tembok ini sebagai sutra. Ini adalah yang paling afdal sekali. Kalau sekiranya kita tidak ada tembok, maka kita meletakkan tongkat ataupun sepertinya. Yang ini kita mencacakkan sesuatu, yang ini sama ada tongkat ataupun apa saja perkara di hadapan kita. Kalau sekiranya kita tidak ada perkara tersemikan, maka kita meletakkan sejadah. Yang ini apa yang kita menamakan hari ini sejadah kain. Kita meletakkan ini di hadapan tempat kita melakukan salat. Kalau sekiranya kita tidak ada kain ataupun sejadah, maka kita melakukan khatta-khattan. Ini yang penulis ini mengatakan khatta-khattan pada muka surat ini sebelumnya. Saya tidak ada ini muka surat ini sebelumnya. Jadi bagi mereka yang ada kitab ini boleh lihat ini muka surat sebelumnya. Selepas itu ini dia mengatakan kita melakukan satu line. Ini khat ini apa? Macam buat satu line. Kalau kita misalnya di pasir misalnya, maka kita boleh buat ini satu line daripada ujung kita punya qadam, kita punya tumit sampai dia maksimum adalah 3 azra, 3 arms length. Jadi kita boleh agak-agak. Jadi daripada ujung kaki kita sampai yang ni 3 maksimum ada 3 apa kita mengatakan 3 arms length. 3 arms length. Jadi kita melakukan khat. Kalau sekiranya itu adalah yang paling minimum. Itu adalah yang paling minimum. Tetapi dan selepas itu ini penulis dia mengatakan tetapi mana yang paling afdal? Maka yang paling afdal tentu sekali kalau sekiranya ada tembok. Kalau sekiranya ada tembok itu yang paling afdal. Kalau sekiranya kita ada sesuatu sutra dan kita ada misalnya ada 2 sutra. Kita ada tembok dan kita ada sejadah. Mana yang diutamakan?
maka diutamakan adalah tembok. Kalau sekiranya kita melakukan solat di hadapan yang ini tembok, yang ini misalan, adakah kita mendapatkan pahala atas sutra yang ini sejadah? Tidak, sebab tembok itu sudah menjadi sutra. Jadi kalau kita mendapat yang lebih afdal, maka yang di bawahannya tidak dikira. Ini yang akan disebutkan. Saya alihkan saya punya gambar sikit supaya nanti sekejap. Kita nampak ni ya. Jadi kita baca daripada sini, beliau ini mengatakan sebenarnya di muka surat ini sebelumnya ya. Siap ya. Kalau gitu kita balik pada kitab kita. Jadi bagi mereka yang ada kitab, ini kita balik pada muka surat 175. Pada muka surat ini 175, penulis ini mengatakan, tertib urut penggunaan batasan solat dinamakan sutra seperti di atas adalah yang digunakan sebagai pedoman. Lain halnya menurut kewahaman daripada bahasan Ibn Mukri. Yakni penulis ini mengatakan berkenaan dengan tertib. Seperti mana saya mengatakan tadi, tertib ni apa maksud tertib di sini? Pertama sekali adalah tembok. Number one, tembok. Kedua adalah kayu ataupun kita mengatakan tongkat yang dicacak. Ketiga adalah sejadah. Keempat adalah line yang kita buat ini di bawah. Ini adalah yang dimasukkan dengan tertib. Dimasukkan dengan tertib. Jadi kalau sekiranya kita dapat yang pertama, iaitu maksudnya tembok, ini yang paling afdal. Tapi kalau sekiranya keempat-empat ada, mana yang patut kita mengambil? Kita mengambil tembok. Betul ke tidak? Kalau sekiranya kita ada tongkat dengan sejadah, mana yang sepatutnya kita kedepankan? Kita kedepankan tongkat daripada sejadah. Berbeza dengan pendapat yang Syekh Ibn Mukri, dia mengatakan tak kira. Mana-mana satu yang kita selain asalkan ini sutra, ia sudah mencukupi. Tetapi ini adalah pendapat yang lemah, seperti mana penulis ini mengatakan. Pendapat yang diterima adalah dia balik ini kepada tertib, ini mana yang lebih afdal. Bila menggunakan suatu sutra seperti di atas, sedangkan tingkat sutra atasnya ia juga mampu menggunakannya, maka dianggap ini tidak yang ini bersutra. Yang ini seperti mana yang ini kita mengatakan, satu orang ini misalnya ini dia ada tingkatan atas, tetapi yang ini dia tidak menggunakannya. Menggunakannya. Kalau sekiranya dia ada tembok yang ini misalnya, dia ada tembok, mana lebih afdal? Yang atas seperti tembok ataupun yang ini sejadah, kita mengatakan yang tembok ini yang lebih afdal. Kalau sekiranya dia menggunakan tembok, maka yang bawah ni seolah-olah tidak ada. Apa sebabnya? Sebab dia telah kedepankan apa yang lebih afdal daripada yang selainnya. Dia telah kedepankan yang lebih afdal ini daripada yang selainnya. Ini yang seperti mana yang ini penulis ini mengatakan, famata adalah an rutbatin ila madunaha ma'al qudrati 'alaiha kanat kal adami. Yani kalau sekiranya yakni dia ada yakni sesuatu yang lebih tinggi, maka dia melakukan dengannya sutra yang lebih tinggi, maka yang selainnya ikut yakni kepada hukumnya. Yakni seolah-olah ia tidak ada, sebab yakni dia melakukan apa yang terbaik. Sunnah yakni sutra tidak diletakkan tempat di mukanya, tetapi agak ke kanan ataupun ke kirinya. Sekarang misalan kalau saya meletakkan kita mengatakan ini kayu ya, ataupun tongkat misalan, disunatkan kita meletakkan sutra itu sedikit ini ke kanan ataupun sedikit ke kiri. Tidak disunatkan kita meletakkan betul-betul dekat tengah.
Apa sebabnya? Hikmahnya adalah ulama kita mengatakan supaya yang ini tidak dilihat ini sebagai kita melakukan sembahan yang ini atas barangan ini di hadapan kita. Jadi kita meletakkan sedikit ini ke kanan dan sedikit ini ke kiri. Boleh datang ini was-was ini daripada syaitan, daripada cara yang ini syaitan melakukan was-was kepada manusia. Syaitan ini melakukan was-was yang ini suruh kita sembah ini apa di hadapan kita. Ini boleh berlaku yang ini kepada seseorang. Jadi kita mengelakkannya. Lebih afdal kita meletakkan yang ini sebelah ke kanan sedikit ataupun yang ini sebelah ke kiri sedikit. Daripada hikmahnya seperti mana saya mengatakan adalah untuk kita nak menjauh daripada was-was ini syaitan dan supaya tidak dilihat ini sebagai kita sedang ini menyembah ini sesuatu ini di hadapan kita. Setiap baris adalah sebagai sutra terhadap baris ini di belakangnya bila dekat ini jaraknya. Saya ingin ini minta maaf ya, saya muka surat ini saya tidak memasukkannya, saya silapnya. Sebab kali yang terakhir saya ada muka surat tersebut tapi saya dah delete. Jadi itu sebab ini saya tidak dapat meletakkan yang ini muka surat tersebut. Tapi ala kulli hal bagi mereka yang ada kitab, yang ini kembali kepada kitab, penulis sekarang yang ini mengatakan kalau sekiranya kita melakukan salat jamaah, kita salat jamaah, kita ada 3 saf, 4 saf. Manakah sutrah kita? Orang yang ni yang berada pada saf yang ketiga, sutrah bagi mereka adalah saf yang kedua. Sekarang kita melakukan salat. Bayangkan kita sedang melakukan salat jamaah di masjid, ada banyak saf. Kita berada di saf nombor 3 misalnya. Di depan kita adalah orang yang pada saf nombor 2. Maka mereka adalah sutrah bagi kita. Boleh faham insya-Allah ya? Mereka adalah sutrah ini bagi kita. Ini yang penulis ini mengatakan. Setiap baris adalah sebagai sutra terhadap baris di belakang. Bila dekat jaraknya. Melainkan kalau jamaah itu yang ni jauh yang ni misalan di antara saf yang ni yang kedua misalan 5 meter. Maka ini tidak dihukumkan yang ni sebagai adanya sutra. Jadi dia tidak boleh terlalu jauh. Itu sebab daripada sunnah kita melakukan salat jamaah adalah bukan saja kita merapatkan saf, tetapi yang ni jarak di antara kedua saf itu tidak boleh terlalu jauh. Tidak boleh yang ini terlalu jauh. Apakah yang dimaksudkan dengan jauh? Lebih daripada 3 arms length. Lebih daripada salah satu azru'. Jadi, kalau kita lihat ini masjid-masjid ini misalnya kebiasaannya mereka ada ukuran yang tertentu bagi di antara saf. Kalau kita melakukan salat di rumah pun sama juga. Kalau sekiranya kita rumah kita ada 2 saf, 3 saf, maka jangan ini kita menjauhkan di antara saf supaya kita mendapatkan fadilatul jamaah. Ini adalah perkara yang penting dan kita mendapatkan pahala sunnahnya sutra. Al-Baghawi yang berkata sutrahnya imam adalah juga sebagai sutrahnya makmum. Yani Al-Imam Al-Baghawi beliau yang ini mengatakan sutrahnya bagi makmum sama seperti sutrahnya bagi imam. Apakah yang dimaksudkan di sini? Sekarang bayangkan kita sedang menjadi imam ini bagi salat. Kita sedang ini menjadi imam bagi salat. Dan kita meletakkan di depan kita misalan sutra. Misalan kita meletakkan di depan kita satu misalan macam apa stand misalan. Ataupun yang ini kita melakukan salat ini pada tembok. Depan kita tembok misalnya kita melakukan solat dan kita imam dan kita mengambil ini sebagai kita punya sutra. Dia tidak lebih jauh daripada 3 arms length. Dan saya tidak ingat ini 3 arms length yang dulu berapa kita mengatakan sentimeter. Saya ada memberikan salah satu daripada kelas dia punya perkiraan berapa ini sentimeter ini 3 arms length. Apabila kita membicarakan tentang qullah, kalau tak salah saya, berkenaan dengan air. Sebab ini kula ini kita ada apa? Satu arms length gitu. Ala kulli hal. Kita imam dan tembok adalah sutra kita. Apabila imam ada sutra, maka sutra bagi imam adalah sutra bagi makmum. Yakni makmum mendapatkan pahala sutra disebabkan yakni imam. Dan ini adalah perkara yang sangat penting sekali yang saya nak menekankan sekarang. Dan saya dulu pun ada melakukan kesilapan dalam perkara ini.
Apakah kesilapan yang pernah saya melakukan? Ini saya nak kongsi supaya kita faham ini perkara ini. Berkenaan dengan melakukan solat di masjid. Sekarang kita lihat masjid-masjid kita di Singapura. Masjid-masjid kita di Singapura. Imam ini melakukan solat, dia meletakkan sejadah. Ini kebiasaannya. Semua masjid ini sama. Dan kita letak ada sejadah di hadapan imam. Tamam. Dan kebiasaannya depan sejadah ini tidak ada apa-apa. Betul ke tidak? Kadang-kadang tembok jauh. Tembok Tembok ini masjid ini yang kat depan ini jauh sekali. Dan imam hanya berdiri ini atas sejadah. Maka kita mengatakan sejadah ini sutra ke tidak sutra? Sutra. Tetapi tertibnya di mana? Tertibnya lebih bawah daripada tembok. Betul ke tidak? Sekarang yang paling baik adalah sutra tembok. Number one. Yang kedua adalah tiang ataupun ini kita letak macam kayu ke ataupun tongkat dan sebagainya. Ini adalah nombor dua. Nombor tiga baru jatuh sutra. Nombor tiga baru jatuh sutra. Maka apa yang paling afdal adalah kalau sekiranya kita menjadi imam, maka daripada perkara yang perlu kita melakukan adalah kita memastikan ada sutra yang terbaik di hadapan kita. Sebab kalau kita imam, kita ada sutra yang terbaik di hadapan kita, makmum juga mendapatkan pahalanya. Makmum juga mendapatkan kesunahannya. Itu sebab ini sebagai imam kita mesti memilih sutra yang paling terbaik. Sekarang ini misalan ada masjid-masjid jauh daripada tembok. Susah. Kita nak betul-betul suruh imam diri yang ini di hadapan tembok, melainkan dia solat Jumaat. Akan tetapi, kalau sekiranya dalam masjid kita ada sesuatu barangan misalan, ataupun tiang, ataupun apa sahaja yang ini benda yang kita boleh meletakkan di hadapan kita, ini adalah lebih afdal daripada kita hanya menggunakan sejadah. Jadi kalau kita faham ini perkara ini, sebab berkenaan dengan sutra ini kita ada tertib, seperti mana kita mengatakan tadi. Dan penulis ini menekankan di sini, kalau sekiranya kita ada tertib yang lebih tinggi, yakni seperti tembok ataupun tiang, maka itu dikedepankan daripada sejadah dan garisan. Jadi kalau sekiranya dalam masjid misalan kita boleh cari macam benda, sesuatu perkara benda yang ini di hadapan kita, maka disunatkan kita meletakkannya di hadapan kita. Kalau kita melakukannya, maka makmum juga mendapatkan, makmum ini juga ini mendapatkan pahalanya. Dulu saya melakukan solat di masjid, saya solat ini atas sejadah saja. Sebab kebiasaan ini masjid semua begitu. Tidak ada apa-apa di hadapan saya melainkan ini sejadah. Selepas itu dia ini datang ini seorang ini ulama, dia mengingatkan saya ataupun dia mengatakan kepada saya berkenaan dengan masalah tertib ini. Memang betul ini sejadah ada kita masuk masjid kadang-kadang ada tiang, ada tembok. Mana lebih afdal tembok? Tembok, betul ke tidak? Yang ini tembok biasa yang kat depan sekali kan. Semua yang ini tembok sampai atas. Nah, sebab kenapa yang ini tembok? Sebab tembok ini dia lebih meliputi. Tiang ini dia mungkin dia kecil. Tembok ini lebih meliputi. Jadi itu adalah yang lebih afdal. Bila terjadinya kesimpang siuran antara menggunakan sutra, apakah cukup mendekat imam? Menggunakan sutra apakah cukup berada di baris terdepan, yang mana harus ini dimenangkan penggunaannya? Nah, sekarang ini saya akan memberikan di mana misal supaya kita faham ini apa yang dimaksudkan di sini. Penulis ini sekarang ini dia mengatakan, sekarang mana lebih afdal? Kita melakukan solat di belakang imam dan imam tidak menggunakan imam tidak menggunakan sutra. Ini misalnya. Imam tidak menggunakan sutra. Misalan kita lihat ini imam tidak ada sutra. Dia tidak ada sutra. Mana lebih afdal? Kita melakukan salat yakni di saf yakni yang pertama, kita melakukan salat yakni di belakangnya, ataupun yakni kita melakukan salat di saf ini yang lain tapi dengan sutra. Ini adalah persoalannya. Mana lebih afdal? Satu orang itu yakni dia melakukan salat di belakang imam, dan satu orang ini dia melakukan solat di luar masjid tapi dengan sutra. Boleh faham insya-Allah ya? Ini misalnya.
satu orang melakukan solat di belakang imam lebih afdal, ataupun dia melakukan solat misalnya di luar masjid tapi dengan sutera. Tapi yang tadi bila dia melakukan solat di belakang imam, imam tidak ada sutera, maka yang lebih afdal adalah melakukan solat di luar masjid dengan sutera. Di luar masjid ini dengan, walaupun ini luar masjid, tetapi ini dengan sutera. Tapi saf ini yang pertama, saf yang pertama, dan dia berada di luar masjid, maka ini lebih afdal ini daripada melakukan solat tanpa sutera. Dia melakukan solat ini tanpa sutera, walaupun ini dia berada ini di belakang, dia mendapatkan pahala pada saf ini yang pertama. Kalau sekiranya dia melakukan solat di mana-mana tempat pada saf ini yang pertama, sama ada di luar, di dalam ini ke atasnya, disunatkan bagi kita untuk kita mencegahnya daripada berjalan di hadapan kita. Tetapi berbeza kalau sekiranya orang ini yang berjalan ini dia bukan ini mukallaf. Seperti budak kecil ini, misalnya bayi, misalnya kita sedang melakukan salat, ada bayi ini sedang berjalan di hadapan kita. Adakah disunatkan yang ini kita melakukan sesuatu untuk mengelakkan bayi? Tidak. Nabi SAW bila dia melakukan salat, ada bayi, budak kecil, ini seperti mana yang ini kita mengatakan, kita mengatakan diharamkan bagi seorang itu untuk dia berjalan di hadapan seorang. Kalau sekiranya dia meletakkan sutera, maka disunatkan yang ini ke atasnya yang ini untuk mencegah. Sekalipun tidak ada jalan lain yang ini untuk orang lewat. Kalau sekiranya tidak ada jalan lain yang ini dia mengatakan, wa illam yajid al-mar sabilan ma lam yuqassir biwuqufin fi tariqin atau fi saf. Selagi yang ini orang yang salat itu tidak mengumpankan dirinya semisal salat di jalanan ataupun di baris yang ini depannya yang masih longgar. Untuk ini bagi yang menempati tempat longgar itu boleh melangkah yang ini barisan. Ini adalah pengecualian. Misalnya ini satu orang ini dia melakukan salat betul-betul ini di jalanan. Dia melakukan salat ini di jalanan, tempat ini orang ini berlalu lalang. Ini kalau sekiranya ada orang berjalan di hadapannya, dia tidak berdosa. Orang yang berjalan itu tidak berdosa sebab kesilapan ini orang yang melakukan salat. Tidak disunatkan kita melakukan salat di tempat perjalanan, di pavement misalnya. Kalau di negeri kita misalnya, di pavement ini, di tempat ini jalanan, tidak disunatkan kita melakukan salat sebab ini adalah tempat ini orang berjalan. Begitu juga kalau sekiranya di depan ini saf ada tempat yang kosong, maka tentang perkara-perkara ini makruhkan dalam salat. Jadi pertama sekali ini dia mengatakan makruh ini bagi seseorang itu untuk memalingkan mukanya. Yakni kita sedang melakukan salat dan kita palingkan muka lihat ini kepada tempat lain. Ini makruh ini hukumnya. Melainkan kalau diperlukan. Nanti dia akan memberikan beberapa misal. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW yang mana Nabi mengatakan la yazalullahu muqbilan 'alal 'abdi fi musallahu ay bi rahmatihi wa ridahu ma lam yaltafit. Yani Allah Subhanahu wa taala sentiasa Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmatnya dan keredaannya kepada seorang selagi mana dia tidak berpaling daripada salat. Jadi kita lihat ini penulis di sini dia mensyarahkan hadis ini. Rahmatnya dan juga keredaannya tidak dikedepankan ke atasnya sebab dia telah melakukan satu perkara yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala, satu perkara yang makruh. Itu sebab ini elakkan daripada kita memalingkan muka kita apabila kita sedang melakukan salat. Tapi ada situasi-situasi yang mana dibolehkan kita memalingkan muka misalnya. Sebagai misal, satu orang yang sedang melakukan salat dan ada bahaya di hadapannya dan ada budak-budak kecil yang sedang bermain. Dia takut kalau sekiranya dia tak lihat kepada tempat yang bahaya ini, misalnya tempat elektrik dan sebagainya. Dia takut kalau mana-mana budak ini terpegang ini boleh bawa kepada maut. Jadi dia melakukan salat kepalanya all the way ini begini. Misalnya yang dilihat ini kepada benda ini. Ini tidak makruh. Sebab ini ada maslahat. Sama juga misalnya polis ini misalnya takut ini kalau sekiranya dia lepas pandangan kepada satu tempat misalnya akan menyebabkan masalah orang bergaduh ke ataupun boleh menyebabkan pembunuhan dan sebagainya, maka mereka boleh memalingkan muka mereka. Naam. Dan jangan cakap itu sahaja. Begitu juga dengan kita mengatakan askar ataupun polis ini misalnya, kalau sekiranya ditakuti di tempat ini ada musuh yang nak serang dan sebagainya, maka tidak diwajibkan mereka melakukan salat Jumaat. Kalau sekiranya mereka perlu untuk menjaga di tempat-tempat tertentu misalan daripada masalah dan sebagainya, maka dibolehkan bagi mereka untuk tidak melakukan salat jamaah. Maslahat ini untuk menjaga jamaah supaya
tidak berlaku pembunuhan ataupun tidak melakukan pengeboman, yakni misalan ataupun musuh tidak dapat memusnahkan dan sebagainya. Tidak makruh memalingkan mukanya lantaran suatu keperluan. Ini seperti mana tadi saya memberikan misal ya. Ada keperluan. Satu orang ini misalan dia memalingkan mukanya sebab takut kalau dia tidak lihat di kanannya ada bahaya misalan ataupun ada musuh dan sebagainya, maka tidak makruh yang ini ke atasnya. Demikian pula sekadar melirikkan mata. Maksudnya di sini kita tidak memalingkan muka tetapi kita menggunakan mata. Yang ini misalan kita melihat ini ke kanan, lihat ini ke kiri, lihat ke atas begini. Maka ini berbeza yang ini hukumnya. Kalau sekiranya yang ini kita hanya menggoyangkan mata, bukan yang ini kita mengatakan kita memalingkan yang ini muka. Kalau sekiranya setakat kita menggunakan mata kita ini untuk melihat ini ke tepi, melihat ke kanan ataupun melihat ini ke kiri ini misalan, maka ini hukumnya ini tidak. Ini hukumnya tidak makruh, lebih-lebih lagi kalau sekiranya ada hajat untuk kita melakukan sedemikian. Berbeza dengan memandang yang ini ke langit. Kita ada hadis yang khusus yang ini berkenaan dengan memandang yang ini ke langit. Maka ini adalah perkara yang ini yang makruh. Makruh memandang yang ini ke langit dan hal yang ini yang dapat melengahkan. Semisal yang ini pakaian yang ini bergambar. Ini semua daripada perkara yang boleh menyebabkan kita tidak mendapatkan yang ini khusyuk yang ini di dalam solat. Berdasarkan hadis dalam Sahih Bukhari, apakah keperluan mereka membelak-belakkan mata mereka ke langit di waktu solat? Yani Nabi SAW ini pernah menegur beberapa sahabat. Mereka apabila melakukan solat mereka lihat ini ke langit. Maka Nabi SAW melarang. Walaupun ini pada awalnya kita ada ayat dalam Al-Quranul Karim yang mana Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan qad nara taqalluba wajhika fis sama'. Kami melihat kamu ya Muhammad SAW melihat ini kepada langit. Sebab dulu Nabi SAW nak menunggu wahyu supaya kiblat dapat ditukar kepada Kaabah. Dulu yang ini Nabi SAW ini menghadap kepada Baitul Maqdis. Begitu juga dengan orang Islam ini yang lain. Maka Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Maka palingkanlah yang ini badan kamu yang ini kepada Masjid Al-Haram. Selepas itu selepas ini peristiwa ini, maka Nabi SAW melarang yang ini semua ini sahabat-sahabatnya untuk melakukan sedemikian. Maka makruh yang ini hukumnya kita memandang yang ini ke langit. Dalam hal ini Nabi bersabda supaya benar-benar mengakhirinya dan sungguh mata mereka akan yang tersambar. Ditakuti yang ini mata mereka yang ini akan tersambar kalau sekiranya mereka tidak memberhentikannya. Yakni boleh menyebabkan seseorang itu hilang ini pandangannya. Ini daripada azab yang boleh dikenakan bagi seseorang itu kalau sekiranya dia tidak berhenti melakukan sedemikian. Maka Nabi SAW melarang kita melakukannya. Maka ini daripada perkara yang kita elakkan untuk kita melakukannya apabila kita melakukan salat. Maka cuba yang ini sedaya upaya untuk tidak memalingkan ini muka kita. Dan begitu juga pandangan kita, apa yang lebih afdal adalah kita melihat ini kepada tempat. Apa yang kita melihat ini kepada tempat ini sujud. Jadi insya-Allah jemaah dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita berhenti yang ini di sini insya-Allah. Dan pada kali yang ini yang akan datang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taqabbalallahu minkum. Insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tidak dapat baca ini. Okey. Sunat solat dalam